Zehra, terima kasih. Salam sejahtera. Jabatan Kesihatan Sabah menafikan pewujudan kemah di luar kawasan hospital adalah disebabkan kekurangan katil di unit rawatan rapi ICU termasuk di Hospital Queen Elizabeth QEH seperti yang tular di media sosial. Dalam satu kenyataan di Kota Kinabalu, pengarah kesihatan negeri, Datuk Dr. Kristina Rundi menjelaskan kemah-kemah ini merupakan kemah saringan yang dibuka bagi memudahkan proses saringan COVID-19. Ia bertujuan mengasingkan pesakit yang menghidap penyakit berjangkit seperti COVID-19 daripada pesakit lain yang sedang menerima rawatan di hospital sama. Menurut Datuk Dr. Kristina, pengasingan sumpama merupakan perkara biasa semasa berlaku wabak penyakit. Katanya hampir semua hospital dan klinik kesihatan di negeri ini telah membuka kemah-kemah saringan sama ada di Jabatan Kecemasan ataupun Jabatan Pesakit Luar. Saringan awal dan pemeriksaan oleh pegawai perubatan dibuat dalam kemah saringan bagi mengelak pesakit yang positif COVID-19 mencangkiti pesakit lain atau petugas kesihatan yang berkongsi ruang yang sama. Datuk Dr. Kristina menjelaskan pesakit yang mempunyai sejarah kontak dengan pesakit COVID-19 akan melalui saringan dalam kemah PUI yang dibuka khusus bagi individu dalam siasatan mereka diasingkan dan diberi rawatan awal sebelum dimasukkan ke wad isolasi khusus atau ICU manakala kemasari pula dilengkapi peralatan perubatan yang diperlukan pesakit yang mengalami jangkitan pernafasan akut teruk dalam kenyataan media sama Datuk Dr Christina turut menafikan pungutan derma oleh ahli lembaga pelawat QEH beliau menegaskan tiada sebarang pungutan derma dijalankan oleh pihak berkenaan hanya 30% daripada kira-kira 35,000 lesen perniagaan yang dikeluarkan Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK dibenarkan beroperasi sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan bersyarat PKPB bermula 7 Oktober hingga 20 Oktober ini. Pengarah Jabatan Pelesenan DBKK, Sairul Lizam Sukor berkata, perniagaan yang dibenarkan beroperasi hanya melibatkan perniagaan dan perkhidmatan perlu termasuk restoran, kedai runcit, kedai serbanika, stesen minyak, pasar harian dan farmasi serta kedai menjual ubat-ubatan. Katanya, masa operasi sepanjang tempoh PKPB juga ditetapkan antara 6 pagi hingga 6 petang bergantung jenis perniagaan. Kita kena rancang pembelian. Kalau boleh, rancang pembelian untuk minggu ini kita beli untuk cover selama satu minggu. Jangan setiap hari keluar sehingga menimbulkan kesesakan. Ha? kita kena rancang pembelian dan tidak suka-suka untuk keluar tanpa ada sebab. Sairul Lizam menyatakan demikian kepada RTM di pejabatnya di Kota Kinabalu. Beliau turut mengakui di BKK berhadapan tugas mencabar dalam menguatkuasakan PKPB melibatkan premis perniagaan kali ini berikutan peningkatan kes Covid-19. Ini kerana bilangan pegawai penguat kuasa bertugas perlu dihadkan bagi mematuhi SOP. Sairul Lizam bagaimanapun berkata, pemantauan terus dijalankan dari semasa ke semasa bagi memastikan premis perniagaan di sekitar Bandaraya Kota Kinabalu yang beroperasi sentiasa patuh SOP sepanjang tempoh PKPB. Sebanyak 2,533 premis dan kedai di daerah Papar diperiksa sejak Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB dilaksanakan bermula 9 Oktober lalu. Operasi pemantauan tertumpu di tiga lokasi iaitu Pusat Perdagangan Benoni BCC, Pam Square Kinarut dan Pekan Papar. Ketua Polis Daerah Papar DSP Bartholomew Anak kepada Umpit berkata operasi tersebut dijalankan dengan kerjasama pelbagai agensi keselamatan dalam usaha memastikan semua pihak mematuhi prosedur operasi standard SOP. Katanya sebanyak 14 kompaun dikeluarkan terhadap pengusaha yang gagal mematuhi SOP yang ditetapkan. Beliau menegaskan pematuhan SOP amat penting bagi memutuskan rantaian jangkitan pandemik COVID-19. Bercakap kepada RTM ketika dihubungi di Ibu Pejabat Polis Daerah Papar, DSP Bartholomew berkata sekatan jalan raya SGR terus dijalankan bagi menyekat kemasukan rentas daerah tanpa keperluan mendesak. Kerajaan Negeri mengalu-alukan sumbangan pelbagai pihak termasuk badan bukan kerajaan NGO bagi membantu penduduk terjejas banjir baru-baru ini. Sumbangan pelbagai pihak sedikit sebanyak diharap dapat mengurangkan beban yang ditanggung penduduk terbabit. bercakap kepada RTM selepas penyerahan sumbangan daripada Kelab Kebajikan Raisul Sabah kepada penduduk terjejas banjir sekitar Tuaran, Tamparuli dan Manggatal, Menteri Pembangunan Luar Bandar Negeri Datuk Jahid Jahim berkata, sumbangan seumpama amat bermakna bagi penduduk terlibat. Katanya bantuan daripada kerajaan negeri akan menyusul. Perustia Jawatan Kuasa Bencana Alam Daerah sedang kompil untuk mendapatkan maklumat lengkap daripada kampung-kampung supaya nanti tidak tercicir. Jadi ini hanya peringkat permulaan di mana nanti kita akan masukkan sumbangan dari pihak kerajaan negeri bagi mereka yang tidak sempat pada hari ini. Datu Jahid yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Tamparuli turut mengingatkan penduduk agar sentiasa mematuhi prosedur operasi standar SOP bagi mengekang penularan pandemik COVID-19 semasa menjalankan aktiviti harian. Seramai 50 ketua isi rumah dari 12 buah kampung terjejas banjir menerima bantuan barangan keperluan harian, sumbangan Kelab Kebajikan Raisul Sabah ini melibatkan kos keseluruhan RM30,000. Saya mengharapkan yang usaha kecil kami ini dapat juga meringankan beban sedikit kepada keluarga-keluarga yang memerlukan time-time MCO begini dan tidak lupa juga kepada mangsa banjir baru-baru ini harap-harap ini dapat membantu orang. Bagi mematuhi SOP khususnya penjarakan fizikal bantuan juga akan dihantar terus ke rumah para penerima. Sementara itu, Pembantu Menteri Keuangan Sabah Jasnih Daya yang turut hadir dalam majlis ringkas ini berkata penduduk perlu mengurangkan pergerakan keluar rumah jika tiada keperluan mendesak. Kita lebih peka dengan keadaan-keadaan hmm, ya. uh, yang Uh, boleh menyebabkan merebaknya wabak inilah. Uh, dan insya Allah stay di rumah uh, kalau boleh uh, kami akan sampai dengan bantuan-bantuan yang telah kita susun atur dalam masa terdekat ini. Baik sekian berita dari Sabah petang ini dan saudara patuhi SOP sama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Dengan itu kita kembali semula bersama Zehra di Angkasa Puri. Silakan.